Normal deh, acik berniaga macam hari biasa. Pasar malam, bukan bazar Ramadan. Buat sendiri kan? Haa, ni macam dia buat sendiri. Eh. Masih dek ya. Bawa jangan terentak tau. Kalau terentak dia mudah pecah. Haa. Tak tu. Campur kan? Okey. Ni cendol campur. Okey. Ya. Ni cendol. Cendol campur. Kalau macam ni berapa? 10, sama aje. Ha. Tapi cuma bulan puasa ni bahan-bahan ni kita dah masuk sekali dalam tong ya. Biasanya kita tak cedok satu-satu. Ha, style bulan puasa dengan hari biasa tu lain dek. Tapi isi dia apa? Cuma kita kacang tanah ni kita dah masuk, jagung kita dah gantikan ni. Bulan puasa memang jual macam ni. Yang ni cendol lai cikang. Ni kan? Kan dalam isi dah ada. Ni. Kan? Ha. Lepas tu, kita masuk ni, masuk cendol. Okay, cendol lai cikang ya. Ha, ni cendol lai cikang. Cara simpan dek, beli macam ni, balik jangan salin terus ya. Letak dia dalam petak air tegak-tegak macam tu. Nak berbuka baru keluarkan. Jangan salahkan air tu cair dek. Kalau awal lagi dah goncang-goncang. Betul ya. Banyak orang je apa? Dia bawa balik dia salin. Ha, lepas tu nak berbuka lagi 2 jam. Mestilah dia cair. Macam ni. Terus je letak kat chiller tu. Ha, letak dekat chiller tegak macam ni. Nak minum baru salin. Ha, dia macam baru je dek. Tak salah pun dek, air tu beli awal. Beli awal tak salah ya. Cara kita simpan tu yang salah. Cara kita simpan yang salah ya. Air tu tak salah. Kita duduk kat khatulistiwa dek. Ah, kalau kutub utara je tak cair. Apa dia? Ah, perempuan tak pernah salah. Ha, perempuan tak pernah salah. Yalah dek, kalau dah digoncang-goncang, dia akan cairlah. Ha, bawa balik tu terus je letak macam ni. Ha. Bukan akak nak rebel tak. Nanti dia orang komplain air tu cairlah. Lagi nak selamat eh, jalan jauh. Beli polistrin ni yang kecil. Susun dalam tu. Beli 4 bungkus ke 5 bungkus. Sampai besok pun dia tak cair. Ha, betul. Sampai besok dia tak cair. Sebab kita dah cuba dah. Akak nak apa? Cendol biasa. Cendol biasa. Cepat ya. Cepat. Ah, cepat dek sebelum orang beratur dek. Nanti raya muka tak glowing dek. Kena matahari. Tu RM5 bang. Ni cendol biasa ya. Cendol biasa. Bagi makcik tu. Dekat chiller tu. Bandung dah siap sana. Minta ke adik tu ya. Okay.